Baik, ada kepentingan kenapa perawi ini yang sebelum sampai kepada Abu Hurairah menyebutkan Abu Hurairah datang kepada mereka pada hari Khamis malam Jumaat. Ada kepentingan kenapa nak diceritakan, kenapa disebut waktu dia datang. Jadi ketika Abu Hurairah datang pada Khamis malam Jumaat, dia berkata pada majlisnya, "Uharrij ala kulli qati'i rahimin lama qama min indina." Abu Hurairah pada majlis tersebut buka dengan satu perkataan, uharrij, aku mengkhawatirkan, aku membimbangkan, ala kulli qati'i rahim, terhadap orang yang melakukan perbuatan memutuskan persaudaraan. Lama qama min indina, setelah orang tersebut bangkit daripada kami. Falam yakum ahadun hatta qala thalathan. Dan bila Abu Hurairah tegur benda tersebut, aku mengkhawatirkan akan orang yang memutuskan silaturahim, tak ada siapa yang bangkit. Sehingga ada satu orang pemuda, fa'ata fatan ammatan, satu orang pemuda, fata tu maksudnya pemuda, dia mendatangi ammah. Ammah ini maksudnya adalah makcik sebelah ayah, maksudnya adik-beradik ayah, kita sebut sebagai ammah. Kalau adik-beradik sebelah ibu, makcik itu kita panggil sebagai khalah. Jadi ammah kat sini maksudnya kaum kerabat bapa dia, maksudnya saudari kandung belah ayah dia, makcik dia lah. Cuma orang Arab bezakan ammah dengan juga khalah. Tapi ammah ini merujuk kepada adik-beradik sebelah ayah. Jadi laki ni bila mendengar perkataan Abu Hurairah, dia lantas pergi kepada makcik dia. Qad saramaha munzu sanatain. Pemuda ini dia meninggalkan makciknya selama 2 tahun. Saramah maksudnya ai tarakaha, dia tak pedulikan makcik dia selama 2 tahun, tak bersilaturahim, tak bertanya khabar. Tiba-tiba pemuda ini datang kepada makcik dia setelah 2 tahun. Fadakhala 'alaiha, lalu dia menemui makciknya. Faqalat lahu ya ibna akhi ma jaa bika. Dia kata dekat anak saudaranya, dia kata ya ibna akhi, wahai anak kepada saudara lelakiku. Ma jaa bika, dia kata apa yang menyebabkan kau datang? Setelah 2 tahun kau tak pernah muncul, tiba-tiba kau datang. Dia kadang-kadang orang kita pun ada juga macam itu kan. Dah setahun tak pernah jumpa, tak punya khabar, 2 tahun tak punya khabar, 3 tahun tak punya khabar, tiba-tiba datang. Dia akan ada 2 sahaja tu. Dia datang betul-betul ikhlas kerana nak bersilaturahim, ataupun terkadang ada yang ada kepentingan, bisnes lah, MLM lah dan sebagainya. Tapi pemuda ni datang jumpa makcik dia. Jadi makcik dia rasa takjub. Setelah 2 tahun tak bertemu, tak bertanya khabar, tak bertandang, tiba-tiba datang. Qala sami'tu Abu Hurairah yaqul kadza wa kadza. Dia kata aku datang ni sebab aku dengar nasihat Abu Hurairah begitu begini. Qala irji' ilaihi fasalhu lima qala dzaka. Dia kata wahai anak saudaraku, engkau tanya balik ke Abu Hurairah, kenapa dia sebut macam itu? Perkataan Abu Hurairah tadi itulah, dia kata aku bimbang siapa yang putuskan silaturahim. Jadi laki ni terasa, dia terus ziarah makcik dia. Qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna a'mala bani adam tu'radu 'ala Allah tabaraka wa ta'ala 'ashiyata kulli khamisin lailatal jum'ati fala yuqbalu 'amalu qati'i rahim. Kita sebutkan tadi perawi kisah ini, salah seorang perawinya adalah Uthman bin Affan, maula dia tu Sulaiman, bagi tahu Abu Hurairah datang pada malam Jumaat. Jadi Abu Hurairah sampaikan hadis ini. Dia kata sesungguhnya amalan anak Adam tu'rab, akan dibentangkan, Allah tabaraka wa ta'ala ashiyata kulli khamsin lailatal jum'ah, pada setiap Khamis malam Jumaat dibentangkan, diterima ataupun di reject. Lalu
pada riwayat Abu Hurairah ini dia kata, sesungguhnya fala yuqbal, tidak diterima amalan pemutus silaturahim. Muslimin muslimat rahmati Allah. Kalau kita lihat pada muka surat 74, okey, Syekh Nasir Al-Albani mendhaifkan hadis ini. Walaupun hadis ini pada status dhaif pada pandangan beliau, hadis ini ada penguatnya dalam riwayat Muslim tentang tidak boleh kita ini membiarkan suatu pergaduhan. Kalau ini merujuk kepada silaturahim muslim muslimat. Dalam hadis riwayat Muslim itu merujuk kepada mana-mana saudara si Islam bertengkar, Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan rahmat pengampunan kepada orang tersebut. Itu sebab seperti mana yang kita sebutkan pada sesi yang lepas, bergaduh Nabi sallallahu alaihi wasallam izinkan untuk menenangkan keadaan, untuk meredakan kemarahan, tapi jangan lebih daripada 3 hari. Dalam hadis riwayat Muslim, hadis ini bagus, memberikan peringatan buat saya dan juga muslim-muslimat yang mendengar. Nabi dalam hadis riwayat Muslim sebutkan, tuftahu abwabul jannah, dibukakan pintu syurga pada yaumul itsnaini wa yaumul khamis, pada 2 hari, hari Isnin dan juga hari Khamis, pintu syurga dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Fayughfar likulli 'abdin la yusyriku billahi syai'an. Maka pada hari Isnin dan juga hari Khamis, hadis ini hadis yang sahih, pada hari Isnin Allah Ta'ala buka pintu syurga dan Allah Ta'ala ampunkan semua hamba yang beriman kepada Allah, yang tidak mensyirikkan. Satu syaratnya dia beriman dan tidak syirik. Kemudian Nabi SAW sebut illa, melainkan ada satu orang, dia beriman kepada Allah Ta'ala, dia tak buat syirik kepada Allah Ta'ala, tapi dia tidak mendapat keampunan yang Allah Ta'ala berikan pada setiap hari Isnin dan juga hari Khamis. Itu sebab Nabi SAW suka untuk berpuasa pada hari Isnin dan juga Khamis, kerana salah satu sebabnya amalan itu diangkat. Nabi kata, semua hamba Allah yang beriman tidak mensyirikkan Allah Ta'ala akan diampunkan, melainkan ada satu jenis golongan lelaki. Siapa dia? Kanat bainahu wa baina akhihi syahna, satu orang lelaki yang dia itu dengan saudara lelakinya. Saudara kat sini merujuk kepada saudara si Islam, lebih umum muslim-muslimat. Kalau ini lebih khusus, qati' rahim, tapi ini di antara dia dengan saudara, ataupun kita sebut bahasa mudahnya kawan-kawan dia, jiran termasuk kawan dia, asalkan dia itu muslim. Dia bergaduh, jadi Allah Ta'ala kata apa? Qalu anziru hatta istalaha. Nabi SAW ulang 2 kali, fayuqal anziru hadhaini hatta yastaliha. Perhatikan 2 orang ini, Allah Ta'ala perintahkan pada para malaikat yang mencatatkan amal, tunggu. Nabi ulang 2 kali, tunggu sampai 2 orang ini yastaliha, sampai 2 orang ini berdamai. Maksudnya Allah Ta'ala berikan peluang pada hari Isnin dan juga hari Khamis itu, amalan kita diangkat. Bukan setakat amalan diangkat, dibentangkan, Allah Ta'ala berikan keistimewaan kepada orang beriman tidak mensyirikkan Allah. Apa dia? Diampunkan, free diampunkan, kecuali orang yang ada sengketa dengan saudara si Islam yang lain. Allah Ta'ala kata tunggu, jangan berikan ampunan, tunggu kejap. Sampai bila? Sampailah mereka berdua ini bergaduh, sampai mereka berdua ini berdamai. Kalaulah mereka itu bergaduh sampai habis, Isnin masuk Selasa, Khamis masuk Jumaat, maka fadilat ini tidak sampai kepada orang tersebut. Hadis riwayat Muslim. Jadi walaupun kisah ini sebagian para ulama hadis mendhaifkannya, tetapi dia ada asalnya apa dia? Dalam riwayat Muslim tadi, jangan bergaduh jangan lebih daripada 3 hari. Kurang-kurang walaupun jiwa kita itu masih lagi marah, masih lagi ada terasa, kurang-kurang ucapkan salam. Yang Nabi SAW beritahu, di antara 2 orang bergaduh, yang terbaiknya adalah yang memulakan ucapan salam. Lagi teks, WhatsApp dan sebagainya, kata Assalamualaikum, Waalaikumsalam cukup.
terangkat syarat yang disebutkan. Baik, hadis yang ke-62, Muhammad ibn Imran ibn Abu Layla menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, Ayyub ibn Jabir al-Hanafi menyampaikan kepada kami dari Adam ibn Ali dari Ibnu Umar, ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi wa ahlihi yahtasibuha illa ajarahu Allah Ta'ala fiha wabda biman ta'ul fa in kana fadlan fal aqrab al aqrab wa in kana fadlan fanawil. Nabi SAW, ini hadis ini juga sanadnya dhaif tapi dia ada asal pada sanad yang lain. Asal ini maksudnya maknanya diterima. Ma anfaqa ar-rajul, tidaklah seorang lelaki memberikan infak ala nafsihi wa ahlihi, terhadap dirinya dan juga keluarganya. Dalam sepotong hadis kursi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, anfiq unfiq alaik. Ada orang takut nak berikan infak kepada diri dia, kadang dia pakai lekeh. Sebab apa? Dia kata aku takut nanti tak cukup. Dia kedekut nak beri kat keluarga dia pun dia takut gitu. Allah Subhanahu wa taala firman, anfiq unfiq alaik, dalam sepotong hadis kursi. Pendek saja hadis itu, tapi hanya orang betul-betul percaya dan juga beriman buat. Allah Ta'ala kata apa? Anfiq, engkau berikan nafkah kepada dirimu dan keluargamu. Jangan takut bimbang, jangan bimbang dan juga jangan takut miskin. Unfiq alaik, akulah yang akan berikan rezeki padamu. Baik, hadis ini muslim-muslimat, Nabi SAW sebut yahtasibuha. Okey. Fadilat hadis ini takkan dapat melainkan orang itu meletakkan niat. Niat apa? Dia kata aku bekerja untuk dapat duit supaya aku dapat pakai yang elok, aku pergi ibadah aku pun rasa selesa. Aku bekerja, aku berikan nafkah kepada anak bini aku mengharapkan ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Letakkan niat. Itu sebab salafus salih menyebutkan tijaratul ulama an-niyah. Dagangan para ulama adalah niat yang bagus, niat yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada satu orang lelaki, dua-dua memberikan infak kepada isterinya, anak bini dia. Satu mengharapkan ganjaran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan satu lagi sekadar infak. Dia kata itu memang tanggungjawab aku. Aku sebagai lelaki, aku bekerja, isteri aku tak bekerja, aku berikan nafkah, itu tanggungjawab. Maka kelebihan kepada orang yang meletakkan niat, dia kata aku infak ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan aku ganjaran pahala, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keberkatan. Dia sebenarnya muslim-muslimat, dia mudah saja tu kita tanamkan dalam jiwa kita. Itu sebab Nabi kata apa? Yahtasibuha, dia mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala berikan. Illa ajarahullahu ta'ala fiha, melainkan Allah Ta'ala berikan ganjaran pada perbuatan dia. Wabda biman ta'ul, ini yang Nabi sebutkan, ini menjadi perbahasan pada bab ini. Wabda, Nabi kata apa? Mulakan dengan biman ta'ul, siapa yang berada pada tanggunganmu. Fa in kana fadlan fal aqrab al aqrab, kalaulah ada lebihan barulah berikan kepada kaum kerabat yang paling dekat. Wa in kana fadlan fanawil, kalau ada lebihan lagi dah berikan kaum kerabat, sepupu, sepapat, makcik yang memerlukan. Ada lebihan kita berikan kepada orang lain. Jadi tidak salah untuk kadang-kadang kita nak infak kepada anak yatim, nak infak kepada pertubuhan mana-mana lah. Okay, tak salah. Tapi yang sepatutnya bila kita baca sunnah Nabi SAW ini, kita patut cek dulu di kalangan keluarga kita ni ada tak yang memerlukan. Kan Ramadan nak dekat ni, Rejab, Syaban, Ramadan. Kalau ada sedekah ataupun kita sebut zakat yang patut diberikan, berikan kepada yang paling dekat. Apakah itu menjadi satu kesalahan? Tidak sama sekali. Bahkan itu merupakan sunnah Nabi SAW. Alhamdulillah, kita masuk ke bab yang ke-31. Bab rahmat tidak turun kepada kaum yang di antara mereka ada orang yang memutuskan silaturahim. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, bab ke-31 ini dia punya kebimbangan kita itu lebih. Kalau yang tadi
kita sebutkan, tak apalah, dia buat seorang dia. Dia buat seorang dia. Jadi dia kena tak apa. Tapi yang hadis ataupun bab yang ke-31 ni, kalaulah di kalangan kita ni ada satu orang pemutus silaturahim, maka semua kalangan kita tu tak kena rahmat Allah Ta'ala. Kata dia punya apa, kena kat lain. Hadis ini dhaif. Okay, hadis ini dhaif. Pun begitu, para ulama ada yang mensyarahkan hadis ini. Kita akan masuk perbahasan itu insya-Allah. Hadis ke-63. Ubaidullah bin Musa menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, Sulaiman Abu Idam. Sulaiman Abu Idam ini nama sebenarnya adalah Sulaiman ibn Zaid. Disebabkan dialah hadis ini secara umumnya hadis ini menjadi lemah kerana dia itu tidak thiqah dan juga dituduh sebagai penipu. Kalau ada yang bertanya kenapa hadis ini tak terpakai, sebab nama inilah Sulaiman Abu Idam, namanya adalah Sulaiman bin Zaid. Di antaranya adalah Tabrani katakan dia ini seorang yang pendusta. Memberitakan kepada kami, dia berkata, aku mendengar Abdullah bin Abu Aufah berkata dari Nabi SAW bahawa beliau bersabda. Hadis ini kalau sahih muslim-muslimat, dia menjadi satu kebimbangan kepada kita. Inna rahmah, sesungguhnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, la tanzil, tidak diturunkan, ala qaumin fihim, pada satu kaum di antara banyak-banyak orang pada kaum tersebut, qati'ur rahim, ada satu orang yang memutuskan silaturahim. Hadis ini dhaif. Pun begitu, ada beberapa perkataan ulama yang sangat menarik untuk kita renungkan. Di antaranya adalah San'ani. Okay. San'ani sebutkan, saya tak bacalah teks Arab itu. Katanya, kenapa menjadi seperti itu? Hadis ini kalau kita renungkan, San'ani sebut kata, kita mendapat celaan ataupun disebut kat situ bisyukmin. Syukmin ni maksudnya adalah tak ada bahasa yang lunak. Kita sebutkan syukmin ni maksudnya kesialan. Kan orang Melayu sebut sial-sial, maksudnya disebabkan dia itu kita terkena sekali. As-San'ani sebut bisyukmihi, disebabkan kesialan perbuatan dia itu. Maka dia kata, hadis ini kalaulah sahih, memberikan pengajaran kepada kita, tahzir, peringatan untuk tidak duduk di kalangan ahli maksiat. Tidak duduk di kalangan ahli maksiat. Sebab pemutus silaturahim, kadang-kadang kita terfikir dalam kepala kita, ini minum arak betul maksiat, berzina betul maksiat, makan rasuah betul maksiat. Pemutus silaturahim sebenarnya melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab benda tersebut Allah Ta'ala tak redha. Dan kita tahu hadis yang sebelum ini kita baca bagaimana Allah Ta'ala menggantungkan rahim itu pada arasnya, dan tidak ada yang seperti itu melainkan rahim, silaturahim lah maksud kita. Jadi San'ani kata apa? Ini memberikan teguran untuk tidak duduk di kalangan ahli maksiat kalau hadis ini sahih. Manakala sebahagian pula menyebutkan, dia kata hadis ini cara fahamnya adalah, kalaulah kaum, ada satu orang kaum, ada satu kaum, dan kaum tersebut tahu yang lelaki ni nak buat benda ini, maksudnya dia nak putuskan, dia kata aku nak putuskan silaturahim dengan makcik aku dah. Kenapa? Makcik aku tu begini. Lalu kaum tersebut pergi support, okay, maka kaum itu termasuk dalam hadis ini. Sebahagian para ulama sebut, maksudnya apa? Dia pergi tolong untuk putuskan silaturahim. Jadi ini juga memberikan pengajaran, jangan bantu orang yang melakukan maksiat dan juga jenayah. Yang kita tahu ada satu kes yang dia itu pendatang dah, bukan warga negara, dekat Johor, boleh lari pergi Kedah. Benda tersebut muslim-muslimat, dia tak akan berlaku melainkan ada orang yang bersekongkol. Kita kata kesian, dia penjenayah.
Dia mungkin tak jadi kat kita jenayah tersebut, tapi kalau jadi kat kita, keluarga kita, bagaimana? Itu lebih umum lah. Jadi As-San'ani bagi tahu, dan juga para ulama yang lainnya, hadis ini kalau sahih memberikan pengajaran jangan duduk di kalangan ahli maksiat, jangan tolong ahli maksiat dan juga penjenayah. Wallahu a'lam. Hadis yang ke-32, bab dosa orang yang memutus silaturahim. Abdullah bin Salih menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, Laith menyampaikan kepadaku, dia berkata, Aqil menyampaikan kepadaku dari Ibnu Syihab, Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im memberitakan kepadaku bahawa dia mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulu al-jannata qati'u rahimin. Ini kemuncak kepada satu orang beriman, muslim-muslimat, adalah masuk syurga Allah Ta'ala. Tak adalah kita datang ke masjid kan, kita datang ke masjid, kita pergi majlis ilmu, kita puasa, esok-esok kita nak puasa ni, melainkan niat kita itu nak masuk syurga Allah Ta'ala. Jadi hadis ini sebahagian menyebutkan kenapa dia itu tak masuk syurga. La yadkhulul jannah, tidak masuk syurga, qati'ur rahim, orang yang memutuskan silaturahim. Lagi teruk, kalau rahmat itu tak kena dekat satu kaum, kemuncak kepada kemurkaan Allah adalah satu orang itu masuk dalam neraka. Waliyazubillah. Salah satu hadis ini, tengok hadis ini, salah satu penyebab kenapa orang itu tidak masuk syurga adalah dia putus silaturahim. Macam mana kita nak cantumkan hadis ini dengan ayat Quran yang kita sebut tadi, mukhtalaf dan juga muskil hadis siang tadi. Ini kita tahu bila kita baca Quran, satu-satunya dosa kalau satu orang itu mati tidak diampunkan oleh Ta'ala adalah syirik, dia akan masuk ke neraka. Tapi ini tiba-tiba ada satu hadis, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Jadi macam mana kita nak faham? Quran sebut semua dosa diampunkan. Bila kita baca nas, hadis dan juga Al-Quran, semua dosa ada possibility untuk mendapat ampunan Allah Ta'ala, kecuali orang yang mati dalam keadaan syirik, dia tak akan masuk syurga sama sekali. Tiba-tiba kita baca nas ini, tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Macam mana kita nak faham? Al-Imam An-Nawawi menyebutkan ada dua cara kita nak faham hadis ini. Satu, kenapa dia itu tak masuk syurga? Katalah dia beriman, dia tak syirik, dia putus silaturahim, kenapa dia tak masuk syurga? Al-Imam An-Nawawi kata ada dua cara nak faham hadis ini. Satu, hadis ini Nabi SAW tujukan kepada orang yang menghalalkan untuk diputuskan silaturahim. Dia kata tak apa, silaturahim ini halal untuk diputuskan, tak ada apa, tak ada dosa yang tak besar mana pun. Maka Imam Nawawi kata dia termasuk di kalangan dimasukkan hadis ini. Dia kata alah tak apa, putus silaturahim aja, tak dosa besar pun, Allah Ta'ala tak murka. Maksudnya dia menghalalkan untuk memutuskan silaturahim. Yang kedua, Al-Imam Nawawi kata ya, dia memang akan masuk ke neraka, tetapi dia tidak kekal di dalamnya. Maksudnya dia tidak akan masuk ke syurga di kalangan orang as-sabiqun al-awwalun. Orang masuk syurga ni ada banyak tahap, muslim-muslimat. Ada yang terakhir masuk syurga, dia merangkak sikit-sikit, akhirnya dia masuk ke syurga. Ada orang yang mudah-mudahan kita ini semua sekali kita harap as-sabiqun al-awwalun, orang yang batch pertama masuk ke syurga. Bila kita sebut batch pertama masuk ke syurga, bahasa mudahnya lah as-sabiqun al-awwalun, batch pertama masuk ke syurga, dia tak lalu neraka. Ada mukmin dia straight forward masuk ke syurga, ada mukmin dia singgah kejap, rendam kejap kat neraka, kemudian dia masuk ke syurga. Jadi hadis ini yang dimaksudkan adalah dia tak akan masuk syurga bersama dengan orang as-sabiqun al-awwalun, tapi dia akan masuk ke neraka. Maksudnya la yadkhulul jannata, tidak masuk ke syurga,
bersama as-sabiqun al-awwalun, orang yang memutuskan silaturahim. Jadi ada dua cara faham hadis ini. Wallahu a'lam. Hadis yang ke-65, Hajjaj ibn Minhal menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, Syu'bah menyampaikan kepada kami, dia berkata, Muhammad bin Abdul Jabbar memberitakan kepadaku dengan mengatakan, aku mendengar Muhammad ibn Ka'ab bahawa dia mendengar Abu Hurairah menyampaikan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda, innar rahimah syajanatun min rahman taqul ya rab inni zulimtu, ya rab inni quti'tu, ya rab inni fayujibuha ala taradaina an aqta'a man qata'ak wa asila man wasalak. Hadis ini muslim-muslimat telah pun kita bahaskan pada sesi lepas. Ala kulli hal, saya akan bacakan terjemahannya. Inna rahim, sesungguhnya rahim, syajanatun, merupakan sebahagian daripada rahman. Taqul, dia berkata, rahim itu akan berhujah depan Allah Ta'ala, wahai Tuhan, sesungguhnya aku ini dizalimi, wahai Tuhan, sesungguhnya aku ini diputuskan, wahai Tuhan, aku ini begini. Kita dah sebutkan rahim ini mempunyai lisan yang lancar berbicara dan juga fasih berbicara. Dia akan berhujah di hadapan orang yang buat zalim kat dia, orang yang memutuskan satu rahim dekat muka bumi ini. Akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab aduan rahim. Allah Ta'ala sebut kat rahim, ala taradain, apakah engkau tidak reda? Siapa yang memutuskanmu, aku akan putuskan, dan siapa yang menyambung silaturahim, maka aku akan menyambung. Muslim-muslimat dan rahmati Allah, hadis ini ada beberapa pengajaran. Pengajaran yang pertama, manusia ini akan diberikan balasan pahala dan juga dosa berdasarkan amal dia. Para ulama sebutkan al-jaza'u min jinsil amal. Maksudnya apa? Kalaulah ada satu orang memutuskan silaturahim dekat muka bumi, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan balas dengan memutuskan rahmatnya kepada orang tersebut. Itu maksudnya al-jaza'u min jinsil amal. Kemudian pengajaran yang kedua, pengaduan silaturahim itu mempunyai i'tibar. I'tibar ini kita sebut ada timbangan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terakhir, Ar-Rahim, Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan boleh berbicara dan boleh mengadu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Hadis yang terakhir dalam bab ini, Adam ibn Abu Iyas menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, Ibnu Abu Dhi'b menyampaikan kepada kami, dia berkata, Sa'id ibn Sam'an menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, aku mendengar Abu Hurairah memohon agar lindungi dari kepimpinan anak-anak dan orang-orang bodoh. Faham maksud dia tu? Kepimpinan anak-anak dan orang bodoh. Kalau kita rujuk teks Arab dia, Abu Hurairah minta lindung min imaratis sibyan was sufaha. Imarah maksudnya adalah kepimpinan. Abu Hurairah minta lindung di kalangan kaum muslimin ini, yang jadi ketuanya adalah kanak-kanak, as-sibyan. Sibyan ini bukanlah maksudnya umur 7 tahun. Sibyan ini merujuk kepada orang yang tidak matang, syabab. Kita akan sebutkan nanti kenapa. Dan juga sufaha. Sufaha ini, dia kalau dalam bahasa Melayunya, kalau kita terjemahkan orang bodoh lah. Tapi bukan bodoh yang kita sebutkan gagal SPM. Tak. Dia sufaha ini maksudnya adalah dia itu punya sikap yang tidak mengambil kira kepentingan semua orang. Sufaha, dia tak ambil kira, ikut suka dia saja. Dia tak ada macam, tak ada manhaj, dia tak ada pemikiran. Orang Melayu kita sebut tak ada apa, tak ada akal gitu. Sufaha.
Dia bukan kita kata gagal SPM ini maksudnya kepimpinan orang-orang bodoh. Tak. Sufaha itu lebih luas daripada itu. Bukan gagal peperiksaan maksudnya. Orang yang tak ada pemikiran, dalam bahasa mudah kita. Said bin Sam'an berkata, Abu Ibnu Hasanah Al-Juhani memberitakan kepadaku bahawa dia bertanya kepada Abu Hurairah, ma ayatu dzalik? Apakah petandanya? Kalau kita baca hadis ini sampai kat sini muslim-muslimat, kita akan terfikir apa kaitan hadis ini dengan silaturahim? Apa kaitan hadis ini dengan silaturahim? Hadis ini sebut apa? Abu Hurairah minta lindung daripada orang yang memimpin kaum muslimin di kalangan kanak-kanak, maksudnya tidak matang, dan juga orang-orang safih, orang-orang yang bodoh. Apa kaitan dengan silaturahim? Kaitannya adalah pada pertanyaan perawi tersebut kepada Abu Hurairah. Dia tanya, apa petandanya? Apa petanda satu kaum itu dipimpin oleh kanak-kanak dan juga orang-orang yang bodoh? Abu Hurairah kata apa? An tuqta'al arham. Satu, Abu Hurairah bagi tahu petandanya kita dipimpin orang-orang yang bodoh ini dan juga yang tidak matang. Kepimpinan itu menyebabkan apa? Berlakunya putus saudara. Kalau kita renung dekat negara kita ini, apakah ia berlaku? Ia berlaku. Kalau kita reflect kepada hadis ni lah, tanpa kita sebutkan parti politik, sebab niat kita ini bukanlah ke politik, tapi niat kita ini adalah untuk ta'lim, untuk mengajarkan, dan kita reflect kepada apa yang kita baca. Apakah tidak berlaku dalam negara kita? Tak, ia berlaku. Abu Hurairah dah sebut. Dia tanya, apa bukti kita ni dipimpin oleh orang-orang yang bodoh dan juga tak matang pemikirannya? Berlaku putus saudara mara. Wa yuta'al mughwi, dan juga orang-orang yang menyesatkan itu ditaati. Wa yu'sal mursyid, dan orang yang berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah, orang yang berilmu, bila diberi nasihat, kita tak patut buat seperti itu, bukan begitu caranya. Yu'sa, mereka itu pula dituduh sesat dan juga menyeleweng, dan juga tidak diikut cakap mereka. Dalam sepotong hadis, okay, kalau kita lihat riwayat yang lain, orang yang mendengar ucapan Abu Hurairah ni bertanya perkara yang sama. Dia kata, apa petandanya kita dipimpin oleh orang-orang yang bodoh dan juga orang yang tidak matang? Dalam riwayat yang lain, Abu Hurairah kata apa? In ata'tumuhum halaktum. Kalau kamu ikut golongan-golongan seperti ini, halaktum, kamu akan binasa pada agama kamu. Sebab apa? Sebab apa muslim-muslimat? Kenapa kita ini binasa? Abu Hurairah kata, kalaulah mereka ini ditaati, kamu akan binasa. Binasa dari sudut agama kamu. Kerana kanak-kanak secara fitrahnya tak matang. Dan bila tak matang, ada satu yang mengikuti kanak-kanak tersebut. Kanak-kanak sini yang terasa lah. Tapi itu adalah nature mereka. Apa dia? Ikut syahwat. Kalau dia minta ke ayah dia, itulah dia nak. Merengek, menangis kan. Itu sebab Abu Hurairah kata, in ata'tumuhum halaktum. Kalau kamu ikut kepimpinan seperti ini yang tak matang dan juga dipimpin oleh orang-orang yang bodoh, kamu akan binasa. Wa in asaitumuhum, dan sebaliknya, kalau kamu tak ikut cakap mereka, wa in asaitumuhum ahlakuhum ay fi dunyakum, kamu akan binasa pula dari sudut apa? Dari sudut dunia kamu. Kalau kamu taat, kamu akan meninggalkan agama kamu. Dan kalau kamu canggah mereka ini, apa akan hilang? Dunia kita. Sebahagian para ulama mensyarahkan perkataan ini, mereka kata apa? Binasa dari sudut nyawa boleh melayang. Kau tak ikut, pancung. Tak ikut, penjara. Apakah tak berlaku dalam dunia Islam?
kalau kita baca sejarah kan, kita buka tamadun Islam kita tu, kita ada pemerintahan Abbasiyah dan juga Umayyah dan sebagainya. Apakah tak berlaku merosakkan harta dan sebagainya? Jadi kita minta lindung daripada kepimpinan seperti ini. Dan tidak ada cara lain sebenarnya. Tidak ada cara lain. Kalau kita nak mengelak benda-benda ini, kita nak mengelak benda-benda ini adalah melainkan dengan memberikan kefahaman yang benar kepada generasi kita, memberikan ilmu, memberikan kefahaman agama, supaya mereka itu tunduk kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada cara lain. Baik, hadis yang terakhir pada malam ini, bab yang ke-33, bab hukuman di dunia bagi pemutus silaturahim. Adam menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, Syu'bah menyampaikan kepada kami, dia berkata, Uyainah bin Abdul Rahman menyampaikan kepada kami dengan mengatakan, aku mendengar ayahku menyampaikan dari Abu Bakrah, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min dhanbin, tidak ada suatu dosa, ahra ini maksudnya adalah ahaq, ay ajdar, yang lebih patut, ay yu'ajjal, tidak ada satu dosa yang patut disegerakan li sahibihi, kepada pelakunya, al-uqubah, balasan, fid dunya, di dunia, ma'a ma yuddakharu lahu, beserta apa yang telah pun dijanjikan berupa azab pada hari kiamat, min qati'atir rahim wal baghi, melainkan kepada dua pendosa, iaitu pemutus silaturahim dan juga bugha, yang menentang pemerintah yang sah dengan mengangkat senjata. Maksud hadis ini adalah tidak ada dosa yang sepatutnya Allah Subhanahu Wa Taala segerakan. Balasan di dunia dia dapat, dan juga balasan di akhirat dia juga dapat sama, melainkan dua pendosa. Yang pertama adalah qati'atul rahim, pemutus silaturahim, dan juga yang kedua adalah al-baghi, penentang pemerintah yang halal, yang sah dipilih dengan cara mengangkat senjata. Hadis ini pengajarannya adalah dosa ini muslim-muslimat tak sama. Ada dosa yang disegerakan dan ada dosa yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan peluang kepada hamba untuk bertobat. Dan di antara dosa yang Allah Taala segerakan balasannya di dunia dia dapat, lagi-lagi di akhirat ada benda juga dia akan dapat, itu adalah pemutus silaturahim dan juga pemberontak. Bahasa kita al-baghi ini merupakan pemberontak. Mudah-mudahan ada pengajaran yang dapat kita ambil daripada sesi malam ini. Kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga memohon perlindungan agar kita terjauh daripada golongan yang memutuskan silaturahim. Innahu waliyyu dzalika wal qadiru alaihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.